Assalamualaikum dan salam satu Malaysia kepada semua followers City Motorsport. Ah, dekat belakang saya ni ada satu F60. Wei. Ini kerja aku ke kerja kau? Mana ada? Dari di review ni kerja aku, harusnya kau ambil kerja aku. Biar, aku pun nak juga famous. Kau buatlah kerja kau, aku buat kerja aku. Bak sini. Aku dah famous juga. Sana. Guys, dah kembali bersama Wan lagi. Lakonan eh sebentar tadi. So guys, Wan cuma nak review lah. Tengah bandar sekarang ni. Dekat tepi-tepi Wan. So, nak pakai Wan guys. Kita ada Mini Cooper model terbaru lah, model F60 Countryman guys. Countryman. So apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang SCC terbaik, SCC F60. So kita dah pasang JCW John Cooper Works front grill. Di bagian depan ni memang sangat nice. Tengok John Cooper Works cun-cun kita dah pasang. Original Wan eh? Original. So dekat bagian lampu ni kau tahu original dia warna chrome. So kita tukar basement, so dia jadi gloss black lah. Bukan stiker. So ni dia basement, cover tu tukar pada gloss black. Kalau tak dia warna chrome macam ni, kurang cantik lah. So kalau stiker pun tak tahan. So better tukar yang ni dia basement. Dia ABS, plastik terus. Lepas tu dekat bagian tepi sana, side fender ni, side fender signal. Ni kita dah pasang, so ni korang tengok. Tema grey jack lah, sebab kereta ni warna grey. So memang function lah kita masuk grey jack. Union grey jack nama dia. Lepas tu side mirror pun grey jack. Putu Mini Cooper kita tak boleh rojak-rojak sangat. So kena ikut dia punya tema. So next. So guys, dekat bahagian belakang, the main point lah untuk kereta model ini. So apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang union jack rear tail lamp guys. So ni yang lampu union jack. Contoh flag, flagship. Ataupun tema UK flag UK flag. So tengok kita dah pasang. So tengok lampu daylight, lepas tu signal, so memang ketul eh. Kita convert kiri dan kanan, berserta dengan ni lah. Rear tail lamp cover, watak je original warna chrome. So dia tukar replacement warna hitam. Bukan stiker Wan lah. Bukan stiker, depan belakang replacement dia ABS. Lepas tu ni boot van cover pun tema grey jack. Kita dah pasang fully plug and play. Emblem Coupe S pun kita ada kat Simo Sport dan Countryman pun kita pasang. Dekat City Motorsport. So memang banyak aksesori untuk Mini Cooper yang kita ada. So kepada owner-owner Mini Cooper dekat luar sana tu, tak kisahlah Mini Cooper korang model apa, sebab kita kat City Motorsport memang banyak gila aksesori untuk Mini Cooper. Daripada R56, R55, F56, F55, R60 kat Team Man. So the latest one, Paceman, Clubman kita ada. So ni F60, korang boleh go through ke City Motorsport, bagi kita ada pelbagai aksesori yang khas untuk Mini Cooper kereta kesayangan korang. So stay tuned di City Motorsport. Bandar saya, watch out dulu.